Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'al Sedara-sedari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah SWT Pagi hari 27 bulan Syaban tahun 1445 Hijrah bersama dengan 8 bulan 3 tahun 2024 2567. Pagi hari ini kita baca hadis yang ke-38 dalam tajuk hadis tiga perkara ingatlah dan hafazlah. Hadis yang ke-38 ni tajuk dia tiga golongan maknanya tiga puak manusia engkau jangan menanya hal mereka. An fadalah An fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Wa thalathatun la tas'al anhum رجل نازع الله عز وجل رداءه فان رداءه الكبرياء وإزاره العزه ورجل شك في امر الله والقنوط من رحمه الله حديث dikeluarkan oleh Imam Ahmad 23943 maksudnya dari Fadalah بن عبيد رضي الله عنه dari رسول الله صلى الله عليه وسلم bahwa baginda bersabda hadis ni ya ada isi maknanya mata hadis belum pada ni tu ya panjang dah ambil sekerat daripada hadis ni dan tiga golongan manusia jangan engkau menanya hal mereka maknanya mana manusia apa tak tak molek dah nabi besar katanya minta saya tanya apa ah, ni rasa puak-puak karuk ataupun tak molek Yaitu nya orang yang berbalah bantah hal Allah azza wajalla orang yang suka tekan tekan berbalah ha Allah taala gogain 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 gogang jalan tu tentang kain selinenyo kerana kain seline Allah menunjukkan ketakaburannya dan kain izarnya yang menunjukkan kemuliaan dan kebesarannya Wallahu alam kita tak tahu maksud yang sebenar gapo kain selindar dan kain yang diletak situ diletak sini yang yang nabi royak lagu tu maka kita tak tahu katanya macam mana cerak nah Allah taala tak ada, tak ada berpakaian supaya kita nah yang nabi royak maksud gapo dia wallahu alam pakaslah kepada Allah yang kedua, orang yang syok sengkau hal urusai Allah. Urusai Allah Ta'ala ni maknanya, kan berihan, catkan Allah Ta'ala. Dia nak berihan lagu mana, la, hamad, pesai mana, hak tu seruh kepada dia. Kita tak tahu. Kita pakai seruh kepada Allah. Allah lah, yudabbirul al amra minas sama'i ilal ardu. Allah Ta'ala mentadbirkan semua tiap-tiap kara dari langit ke bumi. Macam mana, back mana, lagu mana, serah kepada Allah. Kita tak tahu. Tapi kita tahu hasil daripada benda hak duduk berlaku sing thi semua tu adalah daripada Allah Taala belaka. Orang mati, orang hidup, sungai, laut, bintang jatuh, semua Allah Taala atur belakang Pakai serah kepada dialah. Lepas tu orang yang berputus asa dari rahmat Allah orang yang simbang seolah-olah katanya ini anak kot bagi dia go tu go ni go tu nabi saya kata minta saya tanya ha pok-pok ni pok pasal telajak pasal pah ke sana dah doa ha tu tak ada harapan dengan Allah Taala go tu gani dan sebagainya ha ni tiga perkara dah ada yang ke-39 hari ni insya-Allah kita pernah habis dah lepas tu kertas kita boleh buat klik lalu dah kertas duk ngatangi siapa pagi hari ni pakai buat klik lalu تيجو بركايو ينغ اكوبر عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث أحلف عليهن لا يجعل الله عز وجل من له سهم في الإسلام كمن لا سهم له فأسهم الإسلام فأسهم الإسلام ثلاثة الصلاة والصوم والزكاة ولا يتولى الله عز وجل عبدا في الدنيا فيوليه غيره يوم القيامه ولا يحب رجل قوما الا جعله الله عز وجل معهم حديث بكل وارتان اليه الامام احمد لمويبه بسعاتهم مكسور عائشه رضي الله عنها وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم bersabda, Tiga perkara yang aku bersumpah dengannya. Yang mana Allah Azza wa Jal tidak menjadikan orang yang ada saham dalam agama Islam sama seperti orang yang tidak ada saham dalam agama Islam. Mana-mana orang hak mi suan dalam agama memang dia tak sama dengan orang hak mai mi suanเลย dalam agama. Kita orang mi suan lagu mana? Maka saham yang terbesar dalam agama Islam ada tiga perkara iaitu solat. Nah, sebab tu orang Islam ni ya ya terlibat dengan benda ni. Solat, puasa dan zakat. Ambil rukun Islam dah. Tu. Nah, lepas tu hak pasal rukun haji. Hak tu rukun haji bagi orang kuasa. Tapi tiga perkara yang sebut sana ni solat, puasa, zakat ni menjadi perkara asasi. Ghaliknya orang kuasa, orang buat, orang boleh buat. Boleh amal. Pak kalau misal katanya orang Islam kita tak semaya, tak puasa, tak keluar zakat. Pak kita nak kata lagi mana? Maknanya teruk benar dah tu. Orang ada hidup tak semaya. Siapa boleh Ramadan tak puasa. Teruk. Ha nah, tu gitulah. Allah Azza wa Jal tidak sekali-kali mengguno seseorang hamba di dunia kemudian Allah menggunanya untuk orang lain pada hari kiamat. Allah Alam lah, saya pun tengok masa terjemuh pun terjemuh mengikut apa yang Nabi sebut. Tapi pehe katanya Allah Ta'ala ni dia guna seseorang manusia di muka dunia ni guna lagu mana guna kok baik maka akibat dia ataupun natijah hasil daripada orang tu diguna oleh Allah taala dalam umur dia harta benda dia usaha dia semua tiap-tiap cara -tiap guna di dunia molek maka di akhirat dia nak balas benda baik tapi kalau sekiranya sesengah-sengah orang Allah taala tak takdir dia pergi kok molek dia guna umur dia pergi kok tak benar-benar pasal maksiat, karut, menipu, kelong, otak dia tu masya Allah, otak jahat, otak buruk. Maka di akhirat sikit lagi pun, lagu tu lah, lebih kurang. Ha, gitulah. Akhir sekali, seseorang yang mencintai satu-satu kaum, maka Allah Azza wa Jal akan jadikannya bersama dengan mereka itu. Maknanya, siapa yang kasih kepada kelum dai kelum atas muka dunia Sikit lagi di akhirat dia akan duduk sekali dengan kelum tu. Sebab dia hidup atas dunia. Dia duduk kasih kepada kelum tu dah. Ha, tu. Ada satu hadis. Al mar'u ma'a man ahabba. Yang Nabi sebut orang seseorang tu dia akan bersama dengan orang yang dia kasih. Jadi siapa kasih kepada siapa dia akan duduk dengan orang itu sikit lagi di akhirat. Sebab tu kita kita kena minta satu dalam satu doa yang Nabi ajar kepada kita. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk. Wahai Allah, aku minta dengan mu wujadikanlah aku ni kasih kepada mu. Dan kasih kepada orang yang kasih kepada mu. Wal amal allazi Allahumma tak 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 ingat. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa al alladhi tak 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 ya tak, tak mari. Dan amalan yang boleh membawa kepada aku ni kasih kepadamu. Ha nah, tu gitu. Jadi kita sapakah kita kena mitok dengan Allah Taala, mitok supaya kita kasih kepada Allah. Dan orang yang kasih kepada Allah nak minta we kita kasih kepada dia rapat terutamanya kasih kepada nabi sallallahu alaihi wasallam kasih kepada ajaran nabi kasih kepada sahabat radhiyallahu anhum kasih kepada ulama-ulama sama ada hak zamil dahulu dan zami sekarang lepas tu kasih kepada sama-sama orang Islam ni ajaran yang ada di dalam Islam kita. Nah. Habis 39 ya 30 hadis Dalam muzakirah Rohani. Saya pun ada tambah sikit nak jadi cukup 40. Saya buat penutup. Nah sebagai think saya tulis di sini setelah saudara-saudari membaca dan mempelajari hadis-hadis tersebut. Didoakan semoga ia dapat memberi rangsangan hidup dan semangat yang berterusan serta menjadi bekalan dalam perjalanan ini dari dunia sampai ke akhirat. Dengan berkeyakinan bahawa hadis-hadis bahawa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu yang bermanfaat dan akan berguna sampai ke alam akhirat. Di bawah ini penterjemah selitkan satu doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semoga menjadi kebaik hidup dan semangat dalam menghadapi rintangan hidup di dunia ini. Semoga berjaya di akhirat dengan syurga yang disediakan oleh Allah kepada hamba-Nya yang bertakwa. Saya bubuh satu hadis dalam Musnad Imam Ahmad, Musnad Ammar bin Yasir, nomor 18325. Ini satu doa. Allahumma bi'ilmikal ghaib wa qudratika 'alal khalqi ahyini ما علمت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي اسالك خشيتك في الغيب والشهاده وكلمه الحق في الغضب والرضا والقصد في الفقر والغنى ولذه النظر الى وجهك والشوق الى لقائك واعوذ بك من ضراء mudiratan wa min fitnatin mudillah Allahumma zayina bi zinatil iman wa jaalna hudatan muhtadin maksudnya wahai Allah dengan ilmu yang ada pada engkau yang mengetahui semua perkara gaib kekuasaan yang ada pada engkau yang berkuasa ke atas semua makhluk hidupkanlah aku selama mana hidup ini lebih baik bagiku. Ni, kita boleh minta semua ni dengan doa ni. Jadi, hidupkanlah aku selama mana hidup ini lebih baik bagiku. Lepas tu, matikanlah aku apabila mati itu lebih baik bagiku. Aku memohon darimu akan ketakutan pada perkara gaib yang dan yang nyata sebutan yang betul lagi benar ketika marah dan reda. Nah, kita marah, kita kita redha maknanya duk dalam pawak kita walaupun kita marah sekalipun kita mai cai arum tapi kita cai het cai pon. Apatah lagi ketika pawak pakati. Arum pakati. Mesti lebih-lebih lagi. Nah, sama ada kita mengajar, kita ceramah, kita kecek, kita apa sekalipun kita kena guna kebenaran yang Allah Taala nah beri kepada kita ambil daripada Quran daripada hadis Nabi dan kata-kata yang tidak menyebabkan berlakunya fitnah di antara orang-orang Islam dan penduduk seluruh dunia. Lepas tu tetap pendirian ketika berada dalam kefakiran dan kekayaan. Maknanya tak gonye hidup kita. Walaupun kita susah, kita seni, kita duk dan ada istiqamah sokmu Dalam ada ugamu tak ada katanya gonye punuh hidup kita tak ada lepas tu minta lagi dengan Allah merasa enok lazak ketika memandang kepada zakmu Allah nah, ya itunya kita akan tengok lehak Allah Ta'ala di dalam syurga sikit lagi kita akan boleh tengok Allah Ta'ala depan kita minta belah-belah dah di atas muka dunia ni, wujadi lazak dan suka hati, gembira, sangat-sangat gembira, ketika dapat berjumpa bertemu denganmu merasa seronok hati ketika dapat bertemu denganmu ya Allah aku berlindung denganmu dari kemudaratan yang memusnahkan nah kemudaratan maknanya kita duduk dalam pawat mai pakatik go tu goni go tu gani dalam hidup kita yang memusnahkan dan dari fitnah yang menyesatkan siapa kau sesat jalan hidup tahuk ugamu, Jatuh murtad, jadi kafir wal iazubillah. Ni kita minta dengan Allah wujud jadi tetaplah iman kita dan keyakinan kita. Akhir sekali, wahai Allah, hiaskanlah kami dengan perhiasan iman. Nah, dan jadikanlah kami mendapat petunjuk dan diberi petunjuk. Alhamdulillah. Saya pun tulis sekadar ni dah. Mula daripada hadis tengah-tengah dah saya baca. Nah, siapa ke akhir, lepas tu, insyaAllah tengok dalam bulan Ramadan ni, boleh jadi kita perhabis hadis Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah dalam masa 4 minggu. Nah, 4 minggu, uh, 4 Jumaat. Lepas tu, tengok sikit-sikit lagi, kalau dia saya ada peluang, boleh tulis uh, lebih panjang lagi, maka kita sambung. Jadi, ada hadis semua so tiap-tiap pagi hari Jumaat. Nah, Sekadar itulah untuk uh, baca hadis pada pagi hari ini. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته